Plaster didikam. Bumi plaster yang dibom setiap masa dan ketika daripada kita jatuh. Pada tahun 1916, Yahudi mula masuk dan mereka membentuk negara Israel pada tahun 1948. Dan sejak itulah umat Islam dibodoh, Dan kata Israel, dunia ini Tuhan ciptakan untuk orang Israel. Orang selain Israel harus mati. Dan orang Islam adalah animal. Bagaimana kita nak runding dengan Yahudi yang menganggap kita binatang? Dan kata Sainusi, Walaupun kita duduk zaman penjajahan, Islam di bawah tempat yang lembah, Islam akan menang. Sebab Allah telah janji. Dia sangat yakin dengan janji Allah. Walaupun ketika dia bercakap, Islam tempat yang paling bawah. Manusia akan berkembang, teknologi akan berkembang. Dan seluruh agama lain akan kalah sebab agama yang menjadi memelihara ataupun meraihkan minda manusia Shandana, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah bil amin wa bi nasta'in. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ajma'in Ya imam, tamgusi muslim muslimah yang di rahmat Allah sekalian, alhamdulillah. Ada Al kesempatan kuliah murid pada malam ini. Zikir saya untuk perkenalkan tokoh pejuang Turki yang hebat. Tokoh pejuang, tokoh ulama, tokoh sufi yang dipunyai oleh Badun Zaman zaman Sanusi. Dan tajuk perbincangan kita adalah Turki melalui perspektif Badun Zaman Sanusi. Sanusi. Sanusi ialah tokoh yang kita jadikan sebagai bahan perbincangan kita ini. Tokoh luar biasa. Tokoh perjuangan dan dia menulis kitabnya dalam peperangan. Dia menulis kitabnya dalam medan peperangan. Dikelilinginya dikelilingi oleh murid-muridnya. Dan akhirnya terhasilah risalah Rasul Enn yang terkenal di dunia hari ini. Yang dikaji oleh seluruh dunia hari ini. Barangkali di Indonesia juga ada halakah pengajian Rasul Enn. Dan apakah signifikannya tokoh yang hebat ini? Dan bagaimanakah Turki dalam pandangan Pejuang yang kita maksudkan tadi ini dia yang saya maksudkan ialah <coughs> saintusi pada pada zaman saintusi nama asalnya saint nusi ialah keluarganya dan pada zaman ialah pangkat yang diberikan oleh umat Islam pada zaman maksudnya ulama sepanjang zaman dan dia terkenal dengan khutbah Syamiyah yang dia tuturkan ataupun dia menjadi khatib di masjid Syamiah atau masjid Syam dan dia mengumpulkan ulama yang besar-besar ketika itu agak-agak dan dia menyampaikan satu ucapan yang cukup indah ketika itu umat Islam sedang dijajah Osmaniyah baru saja jatuh Umat Islam tidak ada yang berdikari. Negara Islam telah dijajah satu persatu. Itu sesuatu yang dihadapi ketika itu Said Nursi hidup dalam dua era, satu era Osmaniyah, satu lagi era kejatuhan Osmaniyah pada tahun 1914. Dia menyaksikan kedua-duanya dan dia adalah pejuang yang berperang dengan Rusia ketika itu. Dalam khutbah Syamiyah, khutbah Syam ini, dia menyatakan ada lima, ada enam penyakit yang sedang dihadapi oleh Islam. Dan dia tepat ketika itu dan sampai hari ini. Dalam bahasanya, saya izinkan saya untuk menyebut satu persatu secara ringkas. Pertama penyakit yang menimpa umat Islam ialah hayatul yasi, Kecewaan dalam hidup. Sebab tidak ada masa depan ketika itu umat Islam dijajah. Dan ketika itu mau mau sedekah, kepercayaan telah hilang sama sekali. Pemimpin dengan rakyat terpisah. Pemimpin mendesai rakyat. Rakyat tidak mencari pemimpin. Dan yang ketiga ialah mahabbatul adawah. Cinta musuh. Bekerja sama dengan musuh untuk menjatuhkan kawan sendiri. Penyakit yang sangat dahsyat ketika itu ialah mahabbah al Cintakan pemusuh. Di kalangan umat Islam kita bermusuh tetapi kita mengambil musuh sebagai kawan. Dan yang keempat ialah ajahlu bi rabitah nuriyah dan ketika itu semangat jiwa Kerhanian telah pudar. Dan kesatuan umah yang di yang dipadukan dengan rabithah nuriyah dengan kepesaman ke, ke, kesaman dan ke kemudian jiwa telah hilang sama sekali dan yang ketiga ialah wal sadat mutanawwa asari penjajah yang zalim rakyat ditindas dan tidak ada ruang keadilan yang dapat dirasakan oleh rakyat dan yang keempat yang kelima yang keenam ialah Al qasul himmah eh? ala syahsiah iaitu perjuangan untuk diri masing-masing dan cita-cita untuk mendirikan sebuah negara Islam tersekat dengan cita-cita pribadi yang tidak dapat dilakukan dan itulah antara isi kandungan khutbah Syamiah yang sangat terkenal pelajar-pelajar PhD, pelajar-pelajar master melakukan kajian terhadap khutbah ini dan menambahkan apakah maksud yang sebenarnya dalam enam dirangkapkan dengan enam masalah yang dihadapi oleh Maslam ketika itu. Mari kita renung satu masa dulu. Osmaniyah adalah sebuah negara yang besar. Walaupun berpusat di Istanbul, asalnya berpusat di Bursa, kemudian berpindah ke kota lain, akhirnya Istanbul apabila Istanbul dibuka. Ketika itu kedudukan Osmaniyah sebagai penam kepada seluruh dunia. Daripada timur ke barat, daripada Afrika, ujung Afrika, Maroko sampailah ke Asia Tenggara. Itulah negara Osmaniyah. Dan kita adalah Osmaniyah. Simbol Osmaniyah ialah bulan bintang. Dan kita dalam negara kita, kita tak pernah disebut kita Osmaniyah. Sedangkan kita di bawah Osmaniyah. Berjayanya British untuk memisahkan kita dengan Osmania begitu jauh, begitu bersempena sehingga orang Melayu tidak tahu dia adalah Osmania. Sultan Masyar Shah ialah Gabenor dilantik sebagai Gabenor Osmania di Melaka ketika tahun ke-14. Sultan Iskandar Muda dilantik sebagai Gabenor Osmania di Aceh. Dan yang ada pemerintah di alam Melayu ini bukan Sultan Mudlak tetapi benang di bawah Osmania. Sultan Masyar Shah mengutuskan utusan untuk bertemu dengan khalifah Utsmaniyah dan membawa misi ke ala alam Melayu. Tetapi sejarah kita tidak dinyatakan kecuali dalam hikayat antua yang mengatakan antua belayar ke Istanbul untuk bertemu dengan khalifah dan menerima sesuatu padanya dan dibawa balik dengan meriam yang banyak dari Istanbul. Inilah ketika zaman keagungan Utsmaniyah. Tetapi menjelang kurun yang ke-20, negara yang besar ini telah jatuh. Sebelum kejatuhan, 100 tahun sebelum kejatuhannya, daripada sebesar ini, telah menjadi sebesar ini. Walau macam mana pun, masih melipati tiga benua. Benua Asia, Eropah dan Afrika. Masih lagi tiga benua. Satu kerajaan yang bertapak di tiga benua ialah Osmania. Dan pada tahun 1924, kerajaan ini jatuh sepenuhnya. Syed Hawa, Bani Ozzaman, hidup ketika sebelum kejatuhan dan sempah kejatuhan zaman keagungan dan zaman sekulerisme. Dan dia menyatakan ketika kejatuhan kerajaan semuanya umat Islam ketika itu tidak ada bimbingan lagi telah di, ditimpa oleh enam penyakit yang asas tadi. Itulah yang dibincangkan oleh tokoh Syed Tepetak ini. Mari kita lihat sejarah Syed Sain, ataupun Syed ini ataupun pada zaman Syed Di Turki dia dianggap sebagai mencadit kurun yang ke lepas di Malaysia kita tidak anggap dia menjadi tetapi orang Turki menganggap dia adalah menjadi dia adalah inspirasi kepada pejuang Turki sekarang dan ahli-ahli usrah yang dibimbing ataupun yang terbina daripada kajian Rasulullah SAW kita utamanya semakin bertambah di Malaysia ada beberapa kumpulan ini barangkali tuan-tuan ada yang terlibat di Indonesia menjadi pusat kajian Rasulullah SAW dan di Australia, di Amerika, di Eropah kajian yang berpusat kepada tokoh ini telah berlaku secara meluas. Sedangkan usrah yang lain, mereka mengkaji seluruh tokoh yang ada dalam Islam. Tetapi dalam khusus untuk Rasulullah, mereka hanya mengkaji satu kitab saja. Kitab ini tidak habis untuk dikaji sebab kandungannya berlapis-lapis maksud dan matlamatnya. Dia telah berjuang menentang rasia dalam awal Perangan Dunia Pertama. Dalam dunia... Perang Dunia Pertama, dia telah menjadi tentera, tentera Skorela, Kerajaan Osmania. Dan dia ditangkap berkali-kali. Dicuba dibunuh berkali-kali. Akhir sekali, dia apabila General Rusia melalui depannya, semua tunduk dan dia tidak tunduk. Apabila General Rusia datang depannya, dia tidak tunduk sama sekali. Sedangkan dari seluruh yang lain tunduk dan dia ditangkap dan dihukum gantung. Kerana dia tidak tunduk kepada General terbesar Rusia, dia dihukum gantung. Dan dia gembira sebab dia ingin bertemu Tuhan. Dia menulis dia saat yang gembira ialah bila dia dihukum kantung itulah saat gembiranya. Sebab hidupnya lah untuk akhirat. Ini tokohnya. Pada hari hukuman dijalankan, dia dibawa ke tali kantung, diperhentikan oleh jeneral yang menjatuhkan hukuman tadi. Dia minta izin sekejap untuk solat dua rakaat. Dia kata dia solat, dia solat secepat mungkin. Saya dia bimbang takut orang kata dia takut mati. Dia nak solat secepat mungkin dan dibenarkan. Apabila jenderal diperhatikan kelakuan Sayyid Nursi, dia terharu. Rupa-rupanya Sayyid Nursi tidak hormatnya sebab bukan kerana dia sombong, tetapi agamanya tidak membenar, dia tunduk siapa. Sebab dia berkata kepada jenderal tadi, saya bukan tidak hormat Tuhan, tetapi agama saya tidak membenarkan saya tunduk pada siapa kecuali Allah SWT. Dengan kata itulah dia dihukum. Dan hari itu dia bersujud sekali lagi kali terakhir. Hatinya sangat gembira sebab dia akan bertemu dengan Tuhannya. Dan jenderal tadi mengatakan tunggu sekejap saya ampunkan dia. Bebaskan dia. Dia seorang yang sangat setia dengan agamanya. Saya appreciate kepada orang yang sangat setia pada agamanya. Dan terlepaslah saya masih daripada kaum Sedangkan dia sudah bersedia untuk bertemu dengan Tuhan. Itulah saya masih dan apabila ada solat, suaranya bergerma bila ada sebut subhanallah, bukan sahaja dia yang menggelta, orang yang mendengar menggelta. Inilah pejuang-pejuang dan dia adalah inilah gambar ketika dia bersama dengan tenteranya. Dia memimpin satu batalion yang berjuang sekalian. Dan dia masuk ke dalam medan perang Rusia yang penuh dengan senjata. Di antara muridnya ramai yang syahid dan dikatakan ratusan muridnya yang telah syahid dalam perjuangan ini. Ketika dia dalam medan peperangan, ketika sedang menembak, dia sedang merancang menc mencanakan ilmunya. Bab satu, dia tulis, dia dia kata, dia, dia sebut dan pelajarnya tulis dalam masa peperangan. Barangkali inilah satu-satunya kitab yang tulis dalam peperangan, iaitu Rasul Ilmu. Ya saya, insyaAllah saya tunjuk kemudian. Dan tuan-tuan, Osmaniyah ketika itu belum lagi jatuh. Dia diberikan pingat yang besar disebut sebagai Badiun Zaman. Badiun Zaman ialah pejuang, ulama, tokoh Osmaniyah sepanjang zaman. Itu maksud Badiun Zaman. Badiun Zaman ialah tokoh, bintang ataupun anugerah yang diberikan oleh kerajaan Islam. Dan dia dihantar ke Siberia. Dia hidup dalam buangan yang bertelama oleh tentera Rusia dan ramai daripada pelajar-pelajarnya telah syahid dan dia survive, dia kembali ke Turki dan sejarah perjalanannya cukup mengkagumkan. Daripada satu tahanan ke satu tahanan, dia lepas satu demi satu, satu demi satu. Dia adalah tokoh yang ganjil. Dalam peperangan terakhir, sebelum kejahatan Osmania, Turki diserang oleh British. British sangat angkuh ketika itu. Sebab dia menjajah hampir separuh dunia. Dan tugas terakhir ialah hancurkan Osmania. Ia bertapak di Istanbul. Maka peperangan Gallipoli terkenal dalam sejarah. Dan tentera kita masih lagi mempelajari. Tentera Malaysia masih mempelajari strategi yang digunakan dalam peperangan Gallipoli. Walaupun British yang berperang dengan Turki ketika itu, British kalah. British di bawah pimpinan Western Churchill. Dan Osmaniyah ketika itu di bawah Mustafa Kamal. Mustafa Kamal ketika itu masih belum ada menjelaskan diri dia sebagai seorang penentang Islam. Belum. Dia berjuang untuk Osmaniyah. Dan inilah kekalahan yang memalukan British. British angkuh telah kalah di tangan Turki. Turki ketika itu sudah hampir jatuh. Turki sudah hampir jatuh dan masih dapat pertahankan dan dapat mengalahkan tentera British yang sangat hebat. Tentera British tak dapat disekat oleh mana-mana negara dunia. Dalam peperangan terakhir British, dia, menentang Waterloo. Dalam peperangan Waterloo, menentang Perancis. Perancis kalah. Sekarang dia anggap Osmania enteng. Peperangan telah berlaku. Dan kematian yang dihadapi oleh tentera British sebanyak 300 ribu tentera telah berkorban. Dan bagi pihak Islam, tentera Osmania telah Syahid seramai 250 ribu Keputusan Osmaniyah menang Dan pertolongan ilahi Sangat banyak dalam kisah Galapali Dan tentera Malaysia saya dipahamkan Menjadikan Strategi peperangan British inilah Sebagai strategi peperangan Malaysia Sebab kita sangat terikat dengan Cara British Oleh sebab itu Galapali Sangat dipahami oleh setiap pegawai tinggi kita Inilah gambar-gambar peperangan dan Syed Hawa menyaksikan peristiwa tersebut. Dalam perang dunia pertama, seluruh dunia sedang merancang untuk menghancur Osmania. Dan ketika itu, termasuklah British, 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 Russia, Perancis, Amerika, seluruhnya bergabung untuk menentang Osmania sebelah kanan yang benderanya belum itu Osmania. Tiba-tiba Jerman -tiba, bersama Osmania. Ini yang tidak dapat dipikirkan oleh negara Eropah sebab seluruh negara bukan Islam bergabung untuk hancurkan Islam. Tetapi kata Jerman, kami akan bela Islam. Kata Jerman, kami akan bela Islam. Satu-satunya negara dalam perang dunia pertama yang bersama Islam ialah Jerman. Itu sebab tuan-tuan sangat benci Jerman sebab baca British sejarah British. Dalam film-film kita digambarkan Jerman sangat bodoh dan British sangat hebat dalam peperangan itu yang dipertentangkan dalam combat dan sebagainya. Tetapi itulah gambaran mereka ingin menghancurkan Islam. Dan dalam perang dua pertama, Islam, Osmania dan Jerman dua-dua jatuh. Dua-dua jadi orang kalah. Inilah sejarah yang cukup parit, pahit. Sebaik saja kita kalah dalam perang dua pertama, itu maksudnya kita jatuh. Sebab itulah negara Islam terakhir. Pada tahun 1923, maka perjanjian yang disebut sebagai perjanjian Lausanne telah dikenakan oleh orang yang menang ke atas orang yang kalah. Dan Atatürk, walaupun dia adalah Osmania, dia tidak bersama Osmania, dia bersama dengan musuh. Di sinilah pembelotan tentera, pegawai tinggi tentera Osmania, namanya Kamal Tatürk. Dia tidak bersama Osmania. Dia bersama dengan musuh Islam. Tadi dia menentang British, dia menang. Sekarang dia bersama dengan musuh. Negara Osmania yang besar tuan-tuan Ini dia negara yang kita tadi Sekolah-sekolah ini Telah dikecilkan sekecil-kecilnya Sehingga yang kita ada Turki sekarang Itulah Osmania telah hilang Tinggal Turki yang kecil hari ini Kita tengok di sini Sebelum jatuhannya Greece ialah negara Turki Greece ialah Osmania Kita lihat Azerbaijan adalah Osmania Kita lihat juga Balkan adalah negara Osmania Mekah, Madinah, Negara Osmania Mesir, Afrika, Negara Osmania Tetapi bila kita kalah Seluruh tanah ini diserahkan kepada tentera Azad Yang dipimpin oleh British Perancis dan seluruh yang hijau ini Selain pada Turki Telah dijajah oleh tentera Azad Mereka bagikan tanah kepada tentera Hazard Sama ada Perancis, Itali Ataupun Rusia, ataupun Amerika Ataupun negara yang bersepakat dalam Perang Dunia Pertama Cukup malang Akhirnya tinggallah negara Turki yang kecil hari ini ialah hasil belutan daripada dalam sendiri. Maka pada tahun 1923, penjajah ini berkuat kuasa selama 100 tahun dan tahun ini tahun yang telah tamat penjajahan Lawson. Dan sekiranya Turki ingin mengambil kembali tanahnya, apakah boleh? By right dia boleh mengambil kembali tanahnya. Tetapi pasti dia tidak akan diberi oleh mahkamah antarabangsa. Mahkamah antarabangsa di Geneva tidak akan membenarkan. Bahkan tanah Palestin pun diserahkan pada Israel. Jangan harap untuk Turki untuk mengambil kembali tanah sebelum perjanjian Lawson dan Turki sekarang sedang membangun untuk mengambil kembali sebahagian daripada tanahnya di wilayah Greece dan peperangan sedang terbuka. Mari kita lihat apakah yang berlaku kepada tokoh hebat ini. Satu lagi kumpulan detik-detik kejatuhan Osmaniyah ialah apa satu satu kumpulan pemuda yang mereka sebut yang Turks. Turki muda yang bangkit untuk menjatuhkan kerajaan sendiri. Ada banyak persatuan di Malaysia yang menjadikan Yang Turks sebagai inspirasinya untuk membina persatuan belia di Malaysia. Walaupun dia Islamik tetapi inspirasinya lah untuk menjatuhkan semuanya. Dan tuan-tuan cari apakah persatuan yang menjadikan Yang Tuk sebagai inspirasinya. Pemuda-pemuda dinamik mengatakan bahawa dia ingin mengubah reformasi daripada zaman Osmania ke zaman moden dan rupa-rupanya mereka terperangkap dengan permainan musuh mereka sendiri. Dalam konteks ini, Kamal telah muncul sebagai pemimpin yang bakal menjadi pemimpin tertinggi kerajaan Turki moden dan dia mengatakan saya tiada agama. <coughs> Siapa kata saya Islam? I have no religion. And at times I wish all religions at the bottom are say saya harap semua agama dihapuskan di dulu. Dan itulah yang dilakukan oleh Atatürk at menghancurkan sendi-sendi agama di Turki. Bermula dengan pemerintahannya pada tahun 1924 terbentulah Turki Republik moden, Republik uh, Turki moden. Walaupun hanya sebahagian kecil daripada Osmaniyah yang besar. Dan sekarang kalau kita pergi ke Turki, Turki inilah Turki yang diberikan oleh orang menang kepada orang kalah. Dalam konteks ini, apa yang berlaku seterusnya? Kamatatu Atuk mengusakkan seluruh sendi agama. Tidak ada pakaian Islam. Tidak ada lagi syariah. Mekah tidak boleh dipergikan lagi. Azan tidak boleh dalam bahasa Arab seluruh solah agama, surah agama ditutup. Tulisan yang ditulis oleh Syaikh Nusi diharamkan. Wanita dibebaskan. Kemudian Ankara dijadikan kota utama mereka. Kemudian nama juga kena ikut barat, cara pakai barat dan tinggalkan cara Islam. Kalau dulu nama orang orang Turki Muhammad bin Abdullah. Abdul Rahim bin Rahman. Tetapi sekarang tidak boleh lagi Namanya, kena ada namanya dan ada hujungnya. Ada Rajab, Erdogan. Itu cara yang dikenakan syarat supaya nama dikenakan sebagai barat. Tidak boleh lagi mengikut nama Amr Rahman bin Abdullah. Tidak boleh lagi. Dan itulah Turki Modern. Dan ini gambar yang cukup menakut, yang cukup menyedih hati. Yang diketahui menghapal Quran, dibunuh. Lima orang ini digantung sebab menghafal itu saja salah. Menghafal Quran menjadi kesalahan empat individu yang hafiz ini di mula-mula sekali dibunuh, digantung. Itu nasib Turki modern yang menjadikan menukarkan Islam kepada sekularisme sebagai pegangan mereka. Di manakah letaknya Senosi? Senosi cuba menangani masalah ini, bertemu dengan Mustafa Kemal Tato dan minta supaya Islam dikembalikan. Dan terjadilah satu dialog apabila Syed Nossi masuk dalam parlimen dan Syed Nossi minta supaya pegawai-pegawai menteri-menteri bersolat kata Mustafa Tato Pasha Pasha jangan kamu sebut solat dalam parlimen sebab solat tak ada relevan dengan parlimen kata Syed Nossi apakah tuan tidak tahu bahawa yang tahu paling penting dalam Islam ialah solat. Orang yang tidak solat tidak boleh dipegang segala perbuatannya, janjinya dan sebagainya. Dan Mustafa Kamtatuk menghalau Nasir Nusi dan mengharamkan seluruh kerasanya. Murid-muridnya dihalau, dibunuh dan terpaksa lah Nasir Nusi dalam pelarian. Bagaimanakah risalah Rasulullah boleh survive sekarang? Ditanam dalam bumi. Yang ada sekarang ialah ditanam dalam bumi dan pelajar-pelajar Said Nursi kalau kalau tuan pergi melawat ke Istanbul masuk ke, ke tempat pusat kajian naik surat kita dapat lihat kesan-kesan yang bagaimanakah tulisan Said dapat survive sekarang sebab ditanam di bawah bumi sekarang dibuka kembali selepas zaman yang sama lama ketika itu pemimpin British ingin menukar agama orang Islam dan dia mengatakan dia pegang Al-Quran seperti ini. Dia mengatakan selagi Al-Quran ini ada di tangan orang Islam, selama itu kita tidak dapat kalahkan mereka. Supaya kita dapat kalahkan mereka, kita pisahkan pemuda Islam daripada kitab ini. Kitab ini selagi ada tangan umat Islam, kita tidak dapat kalahkan. Maka mereka cuba menukar tulisan jawi ke batasan bumi. Tulisan Arab ke batasan bumi ialah dasar apa yang dilakukan oleh William Gladstone, wakil British di Mesir yang sangat benci pada Islam. Yang begitu juga dengan Winston Churchill yang sangat benci pada Islam. Orang Islam ialah anjing gila, kata Winston Churchill. Yang disanjung oleh pemimpin kita satu masa dulu. Umat Islam ialah anjing gila, kata Winston Churchill. Dan kawannya adalah Gladstone yang lebih awal mengatakan umat Islam harus dihapuskan. Dan kita tidak boleh menghapuskan mereka dengan senjata. Kita hapuskan mereka. Kita pisahkan mereka dengan Al-Quran. Dan di sinilah letaknya peranan yang dimainkan oleh Said Nursi. Dia mengatakan bahawa dia sangat terkejut dengan kata-kata pemimpin British ini. Dan dia ber, ber, berusaha untuk mendirikan sebuah sekolah. Sekolah Sains Islam. Sekolah Azhar yang disebutnya ialah untuk mengembalikan pemuda-pemuda kepada Islam. Dan untuk mengembalikan kepada Islam cukup sukar sebab zaman sekolah telah bermula. Di sekolah diperkenalkan teori Darwin. Teori Darwin maksudkan bahawa manusia tidak diciptakan oleh Allah tetapi hanya dapat lusi daripada zaman yang yang sel yang ringkas kepada sel yang utama termasuk manusia. Oleh sebab itu Tuhan tidak ada. Dan inilah yang dibawa oleh ketika itu. Kalau kita baca tentang Rasail, Rasail Anwar ialah Risalah, ataupun kitab-kitab yang siri yang banyak seperti sebelah kanan ini gambar ini. Dia cuba menerangkan bahawa alam ini secara logik dengan ayat Quran dan juga dengan nakli dan akli membuktikan sejelas bahawa setiap yang berlaku dalam dunia ini ditentukan oleh penciptanya sebagai untuk membantah apa yang disebut oleh Gladstone bahawa yang berlaku dalam dunia ini semuanya lah secara kebetulan. Oleh sebab itu, teori evolusi ialah yang kuat maka yang lemah. Dan yang lemah harus pasrah apabila yang kuat makan. Dia panggil survival of life. Melayak negara lemah, British negara kuat, jadi bila melayak, British makan melayak, kena pasrah. Tidak boleh kita ambil tindakan sebab kita lemah. Itu diajar dalam teori evolusi. Sampai sekarang, profesor kita mesti menulis dalam bentuk teori evolusi. Walaupun kita sudah merdeka. Dan perjuangan dilakukan oleh Sainosi ialah untuk membawa kembali ke yang benar. Dan inilah peranan dia. Dan ialah kitab yang sangat-sangat hebat. Rosa Enum, ada beberapa jilid di situ Tan. Kitab ini bukan tulis ketika zaman yang aman. Ditulis ketika dalam peperangan. Disebut kepada pelajarnya, pelajarnya salin ratusan pelajar yang ikut ke mana saja Syed Nusi pergi, pelajarnya akan ikuti. Setiap pelajar akan mencatat perkataan kata macam hadis. Seolah-olah so, dilakukan seperti hadis. Apa yang disebut oleh Syed Nusi dicatatkan satu persatu. Akhirnya terkumpulah dalam Rosail Nur yang menceritakan segala-gala yang untuk counter kepada teori evolusi, sekularisme, kebaratan, dan survival of life, semuanya dikumpulkan di dalam kitab ini. Saya cukup kagum dengan kitab ini. Walaupun kita baca satu bab, dia menyentuh hati budi kita. Tuan-tuan bacalah. Dia tulis dalam bahasa Arab. Diterjemahkan dalam bahasa Inggeris. Tetapi dalam bahasa Inggeris, terjemahannya barangkali tidak se seasli daripada bahasa Arab. Baca dalam bahasa Arab. Dia berhujah tentang kesalahan, kelemahan teori kapitalisme, liberalisme Teori yang ada di barat, semuanya dipatahkan dalam buku ini dan kita harus belajar kembali. Akhir sekali kejatuhan, kerajaan Osmania berlaku pada tahun 1924. Di situ, Said Nursi sedang diburu oleh pemerintah. Dia bersembunyi di mana saja. Dan inilah gambar tentera Osmania yang sangat kecewa apabila negara jatuh. Apabila Mekah telah jatuh, Madinah telah jatuh. Mesir telah jatuh. Libya telah jatuh. Dan inilah gambaran yang sempat dirakamkan oleh tentera Islam. Apabila kerajaan Islam terakhir telah jatuh. Selepas kejatuhan Osmania, tidak ada lagi negara Islam sampai hari ini. Kita tidak ada lagi negara Islam sampai hari ini. Selepas jatuhnya Osmania pada tahun 1994. Selepas, selepas Rasulullah SAW, kita diperintah oleh Harba al Syedin. Selepas Harun rashidin dipentah oleh kerajaan Umayyah. Kemudian Abbasiyah. Kemudian kerajaan Mamluk. Kemudian kerajaan Seljuk. Kemudian kerajaan Andalusia. Kemudian kerajaan Osmaniyah. Dan Osmaniyah ialah sanak terakhir dalam khalifah Islam. Dan apabila jatuh umat Islam di sini berakhirlah khalifah khulafah Islam. Dan kita hidup kebetulannya pemuda depan saya kita hidup ketika zaman kita tidak ada khalifah. Kita hidup zaman kita tidak dilindungi oleh negara Islam. Dan kita dijajah oleh negara yang menjajah kita. Dan Pajal Lawson ialah sebagai kehinaan, penghinaan yang sangat-sangat dahsyat pada Islam. Negara Islam yang besar daripada Balkan, Bosnia, Herzegovina, Armenia, Georgia, itu negara kita. Terlepas satu persatu. Yang tinggal ialah Turki kecil hari ini. Sedangkan perjanjian ini ialah perjanjian Mahina Islam. Dia valid selama satu tahun dan tahun ini telah berakhirlah perjanjian tersebut. Itu sebab Erdogan ingin mengembalikan kepada negara asalnya. Pasti tidak boleh. Tetapi segera disekat dalam pertandingan presiden hari ini sebab yang menentang Erdogan ialah mereka yang bersama untuk kembali kepada zaman sekular total yang dibawa oleh Atatürk. Total. Dalam perjalanan inilah negara Islam yang besar telah dikecilkan Greece telah diserahkan pada Greece. Dan yang ada sebagai Eropah adalah kawasan kecil. Dan inilah Turki yang ada sekarang. Melihat kembali selama 600 tahun, Islam bertapak dan kita adalah sebahagian daripada semanya. Aceh sebagai semanya. Filipina sebagai semanya. Ialah satu kenangan yang tidak dapat kita kembali lagi. Dan kita lihat itulah yang ada sekarang. Asalnya daripada Barat Afrika sampai ke Siberia itu Osmania. Sekurang-kurangnya pengaruh Osmania. Tetapi sekarang hanya tinggal satu titik. Itulah Osmania yang sekarang bernama Republik of Turkey. Inilah saja-saja saja yang tinggal. Kejatuhan Osmania menyebabkan Kawasan Uthmaniyah telah dijajah oleh seluruh penjajah. Algeria dijajah. Marokko dijajah. Tunisia dijajah. Libya, Mesir, Iran, Turki, Iraq, Syria jatuh serta tak ada satu pun negara merdeka. Inilah akibat jatuh Uthmaniyah. Sekiranya Uthmaniyah masih ada, insya-Allah tidak jatuh begitu sekali. Tidak jatuh begitu sekali. Begitu hinok Islam tidak ada negara yang merdeka. Di sebelah timur, tidak ada satu negara merdeka. Melayu, tanah Melayu, dijajah British. Sumatera oleh Jawa. Jawa oleh Belanda. Kamboja oleh Perancis. Filipina dijajah oleh Sepanyol dan Amerika. Tak ada satu pun negara Islam yang merdeka. Kita duduk tempat yang paling bawah. Itulah keluarnya ucapan Sainusi bahawa kita duduk paling bawah umat Islam dikenakan penyakit yang bertipe-tipe enam penyakit asas tadi bukan untuk sama-sama bersatu untuk kembali untuk membangkit sebelah khalifah kita tidak tapi masing-masing bercakaran atas satu sama lain sifat itu kita bawa sampai sekarang kita lebih mesra kepada musuh daripada kawan kita sendiri dan masing-masing untuk meninggikan sahsiah yang disebut sebagai ananiah ataupun perasaan untuk personal. Untuk membawakan keluarga masing-masing ke atas. Bukan untuk membina satu masyarakat bersama. Itulah penyakit yang ada pada hari itu. Kita dijajah. British datang ke Melayu, contoh. Tak terlihat di sini ada segala. Nampak tak segala di mana? Aziz Ibu, Yah Rasul Kata British, kami datang ke Melayu untuk menasihati Sultan. Bukan kami menjajah. Tetapi, serigala menjaga kambing sejarah malaysia ditulis seperti ini masih serigala datang dengan baiknya untuk menjaga kambing itu sejarah malaysia sampai sekarang dan satu kisah seekor serigala datang dalam satu kawasan kambing hitam dan kambing putih serigala makan kambing putih dan kambing hitam mengatakan nasib baik kami tak makan sebab serigala hanya makan kambing putih. Kemudian serigala makan kambing hitam. Kata kambing putih adil. Tadi makan kami dan kambing hitam pun dimakan juga. Jawa dijajah oleh Brit oleh Belanda. Tanah Melayu dijajah oleh British. Kamboja dijajah oleh Perancis. Adil. Itulah sejarah kita tulis dalam bentuk adil. Penjajah datang untuk bawa kebaikan pada kita. Our task is to civilize the world, kata British bila datang ke sini. Tetapi gambar ini menggambarkan hakikat sebenarnya. Selepas kerajaan kita jatuh, dia masuk celah-celah kambing untuk menjaga kambing dan serigala ini memang makananlah kambing. Dan kita berikan dia tugas untuk menjaga kambing. Kami datang untuk menasihati sultan di Perak. Kami datang untuk menasihati sultan, bukan kami menjajah Perak. Penulis sejarah Perak mengatakan kami tak pernah dijajah. British datang untuk masalah kami. Sampai sekarang? Tunjukkan gambar ini pada mereka. Akibat kita telah jatuh ke Islam, maka kita telah jatuh. Akibatnya plaster ditikam. Plaster ditikam. Bumi plaster dibom setiap masa dan ketika daripada kita jatuh. Pada tahun 1916. Yahudi mula masuk. Dan mereka membentuk negara Israel pada tahun 1948. Dan sejak itulah umat Islam dibunuh. Dan kata Israel, dunia ini Tuhan ciptakan untuk orang Israel. Orang selain Israel harus mati. Dan orang Islam adalah animal. Disebut dalam bahasa mereka goyim. Goyim maksudnya orang yang tak perlu hidup di atas muka bumi. Oleh sebab itu kita harus bunuh mereka. Ini pasal paham mereka. Bagaimana kita nak runding dengan Yahudi yang menganggap kita binatang? Orang Islam tak boleh tak layak untuk hidup. Palestinian tidak tidak layak untuk hidup sebab mereka lah like animals who do deserve to live. Tuan -tuan yang semati di petani diserah kepada siapa? Supaya tanah Melayu diserah kepada British penuhnya. Dan umat Islam dipijak di petani. Dari dulu sampai sekarang. Dan petani merdeka menjadi petani terjajah. Sekarang tidak ada petani. Petani sebuah empire telah menjadi sebuah bandar kecil. Daripada sebuah empire yang daripada atas ke bawah. Termasuk Tengganu. Termasuk kawasan-kawasan yang besar telah menjadi sebuah kota, sebuah bandar kecil yang ada sebuah masjid di situ. Umat Islam dipijak oleh siang sebab British memberi untuk mereka ambil negara Melayu ini. Negara kita Pulau Maharaj. Pulau Maharaj telah diambil oleh Spanyol dan Spanyol menukar nama bumi Islam ini kepada Filipina. Maka sejarah Maharaj telah hilang dan ada orang lagi tidak tahu nama asal Filipina ialah Maharaj. Maharaja. Di situlah pusat Islam di situlah tempat kota ya Manila yang sekarang telah menjadi Manila. Apabila mereka telah membunuh seluruh Islam di Manila, mereka membentuk sebuah negara Kristian dan mereka telah membunuh seluruh Islam di Manila. Dan Manila ialah sebuah kota mata. Umat Islam berjuang sebagaimana yang Dasar Nusi mengatakan bahawa pengkhianatan penduduk tempatan, raja tempatan bersama dengan Sepanyol untuk menjajah negara mereka sendiri. Di Jawa, di Pulau Jawa kita lihat keraton. Tak keraton? Keraton ialah pemerintah silam Jawa. Mereka bersama dengan Belanda menjajah bangsa mereka sendiri. Keraton hidup dengan mewah dan mereka menjadikan orang Jawa seperti hamba abdi. Dan ketika itu kita jatuh sejatuh-jatuhnya. Daripada sebuah negara yang maju, dengan tamadun. Kita dipijak sehinggalah kita lihat. Sehingga zaman moden kita. Hari ini tuan-tuan. Kita kenal bagaimanakah Bosnia dibunuh oleh Serbia. Serbia ialah negara Osmania asalnya. Bosnia ialah Osmania. Tetapi telah terpisah daripada Osmania. Dan diserahkan kepada negara merdeka sekarang. Dan pada tahun 1995 mereka membunuh Islam. Tentera bersatu, bahasa bersatu menghantar tentera Pengawal pengaman Tentera Belanda Tentera Belanda bersama dengan Sebiak Sama-sama membunuh Islam Mereka mengkosalkan Islam di Bosnia Mereka ingin melahirkan anak Bosnia daripada Ibu Muslim Dan ribuan jadi bodoh Di Bandar Srebrenica Apabila kita tidak ada lagi Khalifah kita dilakukan sebagai Ini di seluruh dunia Di Palestine tidak terbela sama sekali di Petani kita dilakukan seperti ini. Di Filipina kita dibunuh dan dimurtadkan. Di Bosnia kita dibunuh tanpa sebab. Di Myanmar kita dibakar rumah kita. Sekiranya Osmaniyah masih ada tuan. -tuan. Insya-Allah perkara ini tak berlaku. Tidak mungkin sebuah kerajaan Islam membiarkan seperti ini dilakukan kepada anggotanya. Ergo, di Xinjiang sekarang. Di Turkistan Timur. Umat Islam dibunuh. Dan Rasulullah bersabda dalam satu hadis yang terkenal diwakkan oleh oleh sahabat Rasulullah bersabda yushik an tada alaikum aumam min kulli umat min umuk opok dan hapi-hapi kamu akan dimakan dirata oleh seluruh umat yang datang daripada seluruh ufuk dunia kama tada al aklah ila qasatiha sebagaimana mereka sedang menghadapi sebuah hidangan datang atas meja makan kamu akan dijadikan makanan oleh mereka seperti itu qila ya rasulullah pamin kila tayyamazin apakah hari itu kami tidak ramai qala rasulullah kata tidak walakin nakum wasa'un kawsa'in kasain sale kamu ramai tetapi tidak ada kekuatan seperti buah buih yang banyak tetapi tidak ada kekuatan dan Rasulullah mengatakan ya fi Allah campakkan perasaan wahan dalam hati mereka wa min qulubi anwikum dan musuh mereka tidak merasa takut pada mereka li hubbikum adunya wa qanatikum al sebab mereka cintakan dunia mereka ingin cinta dunia dan mereka benci mati dan mereka akan dimakan oleh tentera azab moden tuan-tuan kita dimakan Hadis ini menggambarkan satu masa dan kita sudah hadapi. Ketika jatuh semanya kita dimakan di Zenjian. Kita diratah di Myanmar. Kita diratah di Bosnia. Di Filipina. Di Petani. Di Palestin. Di mana-mana. Tuan-tuan, jangan takut jatuh. Kita tak boleh jatuh lagi. Sebab kita duduk tempat paling bawah. Beritahu pemuda, kita duduk paling bawah dan tak boleh jatuh lagi. Jangan takut jatuh sebab kita duduk tempat paling bawah. Dan tuan-tuan itulah nasib kita dan satu pasal telah berlaku. Sekiranya kita banding Rasulullah di, dengan hijrah Rasulullah ke Madinah yang kita bakal sambut tidak lama lagi sebagai hilal pertama. Negara Islam pertama yang ditubuhkan oleh Rasulullah bersama dengan para sahabat. Kemudian semakin lama hilal membesar membesar dan menjadi badar. Ahli sejarah mengatakan badar yang berlaku dalam sejarah Islam. Purnama yang berlaku dalam sejarah Islam. Ketika sepanjang kurun ke-8 hingga ke-10. Hingga ke-8 ke-10 masih itulah badar atau purnama kita yang bersinar di langit dunia. Selepas itu kita jatuh perlahan. Di Baghdad dilanggar oleh Mongol. Satu persatu negara kita dijatuh oleh, dimakan oleh penjajah. Akhirnya kita bulan kita semakin kecil, kecil dan hilang. Satu pasal telah berlalu. Sekarang kita duduk pasal yang pertama. Kita ulang kembali. Dan kita ulang kembali pasal yang pertama. Inilah yang disebut oleh Said Nusi. Said Nusi mengatakan, the future belongs to Islam. The future shall be Islam. And Islam alone. Masa depan untuk Islam sebab sejarah menunjukkan. Daripada hilal, Islam membesar menjadi penama dan kecil. Sekarang kita ulang sekali lagi. Pasa pertama telah berlalu. Lupakan apa yang kita telah duduk tempat yang bawah dan sekarang kita bangkit di atas sejarah yang lama. Itu disebut oleh Syed Nasir. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allah berjanji dalam surah Al-Fatih. Huwa alladhi asar rasul al-haqa liyuzahru anadhi wa kabillahi Shayda. Dan dia Allah yang memutuskan rasulnya dengan petunjuk dan agamanya benar dan agama ini akan mengatasi segala agama dunia dan cukup Allah sebagai saksi. Allah berjanji bahawa Islam akan mengatasi seluruh agama dunia. Dan fajar telah bermula. Hilal telah muncul, muncul kembali. InsyaAllah minggu depan kita akan menyambut hilal baru. Tahun baru hijrah bermula. Dan hilal pun bermula. Dan daripada hilal inilah kita akan membentuk sejarah Islam yang baru. Adik-adik ingat kita sedang di awal perjalanan kita yang baru. Dan di Turki ketika Said Nusi masih hidup walaupun mereka di diperintah oleh oleh negara sekular, presiden sekular, Perdana Menteri sekular, tiba-tiba ada seorang presiden mereka yang bernama Adnan Menderes pada tahun 1991. Dia naik kapal terbang. Tiba-tiba kapal terbang itu rosak enjinnya dan menjunam jatuh ke bawah Sebelum terlepas ke bumi, dia angkat tangannya buat pertama kali. Ya Allah, selamat aku. Sekiranya aku selamat hari ini, kata Presiden Sekila ini, aku akan tukar Turki menjadi Islam. Aku akan tukar Sekila menjadi Islam kembali sebagaimana Osmania lepas. Dia bernazar, tiba-tiba dia sedar kapal terbang mendarat. Tak jadi mati. Dia tunaikan. Saya ingin kembalikan Islam Osmaniyah dulu ke dalam pemerintahan. Dia presiden. Dan itu kesalahan. Dia didapati salah disebab dia ingin menukar sekular perislam Islam. Dia dihukum gantung. Ingat, setiap presiden Turki tidak boleh melaksanakan Islam. Sekiranya melaksanakan Islam, Menderes, Menderes telah menjadi contoh. Menderes dihukum gantung. Ini gambar gantung. Turki tidak boleh melaksanakan Islam sebab dalam perlembagaan mereka agama Turki ialah sekular. Di Malaysia, sekurang-kurangnya agama resmi Malaysia ialah Islam. Sekurang-kurangnya. Pancasila Islam juga. Tetapi Turki lebih malang. Agama resmi mereka ialah sekular. Itu sebab masjid mengazurkan azan tetapi di sebelahnya minum arak. Pelacurnya di tepi masjid Ahmad. Pelacur terkenal di Istanbul, tuan-tuan sebab mereka adalah negara sekular dan mereka laku segala-galanya. Boleh laku segala-galanya, tidak salah dalam segi undang-undang Turki. Dan presiden yang ingin mengembalikan Islam telah dibunuh. Ada seorang presiden baru Embaque namanya yang memimpin parti refah. untuk kembali pada Islam. Dan dia menang dan dia diharamkan. Parti Islam yang menang diharamkan. Sekarang anaknya cuba membawa kembali parti Refah. Refah diharamkan. Dihidup kembali zaman Erdogan. Dia menjadi parti sekutu Erdogan namanya Refah Baru. Dan parti Islam Turki bukan parti Erdogan. Bukan parti Refah Baru. Tetapi parti Saadat. Parti Saadat adalah parti mewakili Islam. Tetapi sebagaimana di mana-mana saja. Mereka tidak disokong oleh orang Islam sendiri. Yang menang ialah Erdogan. Parti Islam kalah. Tiada satu pun yang menang. Tiada satu paling paling yang menang daripada Parti Islam di Turki. Jadi Erdogan parti apa? Tuan-tuan. Erdogan ialah anak yang dididik oleh Embakan. Embakan ingin kembali pada Islam. Tetapi bila dia menang, dia di, diharamkan. Itu nasib Islam di Turki. Siapa yang berjuang dengan Islam, dia akan diharamkan. Kalau tak diharamkan itu bukan Islam. Yang Islam mesti haram. Itu nasib embakan. Tetapi dia sempat untuk groom seorang pemuda namanya Edogan. Dia sempat groom sebelum jatuhnya, dia sempat untuk groom seorang pemuda namanya Edogan. Yang sekarang memimpin Turki dan kata Sainusi, walaupun kita duduk zaman penjajahan, Islam di bawah tempat yang lembah, Islam akan menang. Sebab Allah telah janji. Dia sangat yakin dengan janji Allah. Walaupun ketika dia bercakap, Islam tempat yang paling bawah. Sebab dia mengatakan, manusia akan berkembang, teknologi akan berkembang, dan seluruh agama lain akan kalah. Sebab agama yang menjadi memelihara ataupun meraihkan minda manusia. Sebab dalam Islam ada akli dan ada nakli hanya Islam yang menjadi akli selain pada akli sebagai satu sumber gadingan dalam agama kita. Teknologi akan berlaku dan Islam akan menang. Bila teknologi bermula, Islam akan menang, kata Nusi. Nusi mengatakan, tunggu teknologi bermula, Islam akan menang. Sebab agama Islam agama fitrah. Agama lain bukan fitrah. Dan Islam akan menang, bila teknologi bermula, Islam akan menang. Itulah yang diberikan pirasat kepada kepada Terima kasih. Sekarang kita lihat alam semesta yang terbentang. Mereka mengkaji Al-Quran. Sekarang, ramaikah orang Eropah yang mengkaji Al-Quran mengkaji alam semesta dalam ilmu kosmologi. Mereka berlomba-lomba untuk umur Islam. Dan inilah Rasulullah. Rasulullah ini nama penuh tetapi dia banyak kitab lain. Berbagai kitab dan pelajarilah Tuan, satu daripada kitab ini. Dan oleh sebab itu kita lihat di Turki ada sebuah pusat pengajian Rosak Indok. Pemuda-pemuda mereka sedang mengkaji dan Edogan ialah murid Rosak Indok. Antara murid yang dikeluarkan oleh sekolah Rosak Indok ialah Edogan. Menukar zaman sekular kepada kepada pemimpin yang berjiwa Islam. Ini ialah di antara antara jasa Rosak Indok. Saya melawat Turki beberapa kali. Pada tahun 2010, saya pergi, saya diberikan seorang pelajar PhD untuk bawa saya ke ke kawasan di Turki untuk bawa untuk sejarah. Dia beritahu saya adalah pelajar Rasailun. Saya baru saya baru sahaja solat ketika usia saya 30 tahun. Ketika usia saya 30 tahun baru saya solat. Baru saya baca terjemahan Al-Quran sebab saya tidak boleh baca Arab. Saya dilatih dalam sekular dan sekarang saya masuk Rasailun halakah yang dipimpin oleh Erdogan kata kereta. Dan saya solat lepas saya menjadi ahli kepada halakah Rosendo. Sekarang ketika edogen Rosendo telah Rosendo telah dibenarkan untuk dibaca. Inilah tesis yang ditulis oleh pelajar seluruh dunia. Bila saya sampai ke sini, pengarahnya meminta saya sekiranya ada pelajar Malaysia yang ingin melakukan kajian peringkat tinggi tentang Rosendo, yang banyak ini terdapat. Dan begitu saya, kami akan sponsor dia untuk kaji. Dan inilah sebahagian daripada tesis peringkat tinggi yang dilakukan oleh pelajar seluruh dunia yang sekarang dikumpulkan di Turki. Tuan, tuan yang ada keminat untuk mengkaji tentang tafsir. Sebenarnya ini kitab tafsir. Kitab tafsir yang ditafsirkan dalam peperangan. Tafsir dalam medan peperangan. Dan dia menjadikan sumber untuk kita baca sebab tulisannya hidup. Tulisannya ditulis dalam perjuangan. Dan ini muridnya. Pada tahun 2010 lepas, Kerajaan Erdogan mengumpulkan seluruh murid-muridnya yang selamat, yang tidak dibunuh. Dan berkumpul di Istanbul. Inilah murid-murid Prasad -murid Unum yang mereka lah sekarang kembang ke seluruh dunia. Mereka datang ke Malaysia. Pada tahun 1999, mereka membuat satu seminar besar di UKM. Dan murid-murid Prasad -murid Unum telah dijemput untuk perkenalkan diri. Dan sekebetulan saya diminta oleh Ustia untuk bercakap tentang Prasad Unum. Dan perkenalkan saya nusi kepada masyarakat Islam, kepada masyarakat Islam, kepada masyarakat Malaysia. Dan inilah satu peristiwa yang besar. Dan inilah enam orang tokoh ketika itu saya bersempat berjumpa dengan tokoh ini. Menceritakan bagaimana periknya mereka untuk membawa mesej Islam selepas akamah tatu. Mereka diburu, sebahagian besar daripada kawan mereka telah dibunuh. Tetapi yang tertinggal inilah yang membawa obok ini. Dan di Indonesia, tuan di Musi Palembang, di Raden Patah, telah jadikan sebagai urus setia untuk kajian Rasul Ibn di Asia Tenggara. Dan saya berharap ini dikembangkan di mesti di Palembang. Pelajar pelajar yang ingin mengkaji tentang Rasul Ibn ini dan Palembang menjadi pusat di Asia Tenggara. Sekarang kita lihat. Edogan dibayangi oleh Atatuk. Ketika dia menang, pagi itu dia membawa gambar Atatuk. Sebab Islam tidak dibenarkan di Turki. Dan dari sebab itu kita lihat Turki sekarang, Turki liberal, Turki secular, di tepi masjid Sultan Ahmad, kita lihat mereka sedang pesta Arab. Ini Turki. Pelacuran berlaku di mana-mana saja. Tuan-tuan yang pernah pergi ke Istanbul, pelacuran Istanbul lebih dahsyat daripada Barat. Tetapi dibenarkan oleh perlembagaan. Sebab sekular maksudnya boleh lakukan apa saja. Boleh lakukan Islam silakan. Ketika Atatürk tidak boleh. Ketika edogan, boleh. Dan untuk melakukan keburukan silakan. Dan inilah wajah Turki yang harus diambil peluang oleh mereka yang ingin jadikan Islam sebagai satu daripada perjuangan. Sebab Turki adalah negara yang bebas. Dan mereka mengadakan seperti ini. Setiap malam mereka ada pesta seperti ini. Tidak ubah seperti barat. Dan tuan-tuan, ini ialah muda mudi Turki tetapi mereka masih menyokong Erdogan. Sebelum pilihan raya presiden baru ini walaupun mereka daripada golongan yang tidak senonoh tetapi mereka menyokong presiden Erdogan. Mereka ada sebab dan dalam pertandingan presiden ini Erdogan hampir kalah. Tetapi menang akhirnya. Dan inilah satu daripada pilihan raya yang paling sengit di Turki setakat ini. Dan apakah menyebabkan lawannya diberikan sokongan oleh negara Eropah? Amerika, NATO, Eropah bersama dengan lawan Erdogan. Iaitu Kilishman, Kilish Erdogan yang menjadi lawan kepada Erdogan mendapat sokongan daripada seluruh dunia. Perdandingan antara Erdogan dengan lawannya bukan individu tetapi lawan dunia barat dengan dodot timur. Itulah yang dapat digambarkan. Sebab pertamanya Erdogan berjaya membentuk airport terbesar dunia. Tonton balik Istanbul. Panjang tempat kita berjalan Untuk sampai ke terminal kita. Dan dia masih tidak disahkan oleh dunia sebagai airport terbesar dunia. Tetapi Turki mengisahkan dialah airport terbesar dunia. Menakutkan Eropah. Sebab Istanbul menjadi hub penerbangan Eropah menggantikan Belanda ini akan menyebabkan ekonomi Turki ditekan begitu sekali hari ini disebabkan apa yang berlaku mereka ingin menjatuhkan tokoh ini Turkish Airways menjadi airways terbaik di Eropah bukan UK, bukan British bukan Belanda bukan Perancis tetapi yang terbaik Eropah ialah Turkish Airways tuan-tuan sekarang Turki telah masuk era logistik peperangan. Mereka mulakan dengan drone. Drone ini sangat powerful sebab drone ini telah digunakan dalam peperangan di Azerbaijan menentang Armenia. Armenia jatuh kalah dengan cepat disebabkan oleh drone ini. Dan Malaysia membeli drone ini. Pengkawat tinggi tentera memberitahu saya, bisik saya, kita juga beli drone ini. Bila saya sebut tentang drone ini menjadi aset logistik peperangan Turki yang sangat hebat. Malaysia juga beli bisik pada saya. Inilah yang dilakukan oleh Turki. Drone yang sangat murah harganya. Kalau F-35 F-35 sangat mahal. Tetapi drone yang dapat melakukan kerja sebahagian kerja F-35 dapat dilakukan oleh drone yang kecil ini yang tidak ada orang. Dan dia dapat melakukan dengan tepat. Yang ketiga, Erdogan telah menukarkan Museum Ayah Supiak menjadi masjid menimbulkan kemarahan seluruh Eropah. Menimbulkan kemarahan daripada Amerika. Menimbulkan kemarahan daripada NATO dan Erdogan harus dihapuskan. Lebih-lebih lagi Erdogan mengatakan selepas ini kami akan membebaskan Masih Dan Israel ini lebih dahsyat daripada Hitler. Sebab Hitler melakukan dalam masa yang tertentu tetapi Israel terus melakukan keburukan mengatasi kejahatan kejahatan Hitler dalam perang dunia yang kedua. Dan Erdogan juga mengatakan kami akan bebaskan Masjid Aqsa. Dan China telah memberikan jaminan bahawa Masjid Aqsa akan dibebaskan. Putin juga memberikan jaminan bahawa Jerusalem Timur akan diserahkan kepada Palestin. Dan inilah yang menyebabkan Barat sangat-sangat bimbang dengan kewujudan Erdogan walaupun kita boleh persoalkan apa yang berlaku di sana. Masih Aqsa bakal dibebaskan oleh Erdogan. Ini menyebabkan dunia akan marah. Dan pada tahun ini, tahun yang sangat kritikal se sebab penjajahan Lawson telah tamat. Dan apakah Erdogan bakal mengambil kembali sekurang-kurangnya pulau yang diserahkan kepada Greece yang duduk di tepi pantai Turki diserahkan kepada Greece untuk menghina Islam. Sekarang perjanjian telah tamat. Mula mula sekali, pulau-pulau ini akan diserahkan kembali kepada Turki. Dan Erdogan harus dihapuskan. Supaya pulau ini yang menjadi penempatan tentera NATO di situ. Yang sudah berada di pantai Turki. Dan Turki minta supaya pulau ini diserah padanya. Itu yang sangat menakutkan Eropah. Tuan-tuan lihat, Greece ini ialah Osmania satu masa dulu. Diberikan kepada Greece sekarang. Bahkan pulau Turki, tuan terangkat pulau Turki diserah kepada Greece untuk menambahkan derita Turki. Dan sampai sekarang, pulau-pulau ini diletakkan tentera-tentera Eropah dan menjadi ancaman yang besar pada Turki. Dan Turki harus dibebaskan. Oleh sebab itu, Eropah melihat Turki adalah ancaman mereka. Turki dan Kris di ambang peperangan. Bukan antara Turki dengan Kris tetapi Islam dengan Eropah seluruhnya. Dan mereka mengatakan Erdogan ingin kembalikan Turki kepada zaman keagungan Osmania. Dan sentiasa mereka mengatakan Erdogan ingin kembalikan Turki kepada Osmania. Mereka lukis gambar Erdogan seperti Khalifah yang lalu. Sama ada benar atau tidak, itulah yang mereka gambarkan jangan biar Turki dibawa kembali menjadi zaman Osmania sebab Osmania kawasan pentadbirannya daripada utara selatan selatan ke timur dan itulah yang dibimbang oleh dunia dan mereka capkan Erdogan sebagai khalifah dengan pakaian yang sama seperti khalifah yang lalu tuan-tuan ini ialah negara kita yang terakhir negara kita yang terakhir inilah yang telah diambil oleh tentera azad di PPR The British yang tinggal adalah Turki yang kecil. Dan sebab Erdogan mengatakan saya bersumpah untuk jadikan Turki sebagai negara superpower dalam NATO dalam dunia. Turki akan menjadi superpower dalam 30 tahun akan datang. Ini sangat menyebabkan Turki diambang perhatian yang berat daripada barat. Dalam keadaan seperti ini, Nasir Nusi, Nusi mengatakan Islam akan menang. Islam akan menang, dia bercakap ketika Islam diserang oleh Rusia. Peperangan Turki dengan Rusia ialah peperangan yang terbesar yang paling panjang di dunia. Peperangan ini berlaku sepanjang 500 tahun tuan, -tuan. Dan sekali menang Rusia, sekali menang Osmaniyah, kalah Osmaniyah, menang Rusia, kalah Rusia, menang Osmaniyah dalam masa 500 tahun. Peperangan yang paling panjang dalam sejarah dunia ialah di antara Turki dengan Osmaniyah dengan Rusia. Ini negara yang memusuhi Islam. Kita sangka Turki menjadi negara Islam lebih awal. Rupa-rupanya negara yang benci yang ditentang oleh Nusri, iaitu Rusia yang menjadi Islam lebih awal. Ini Masjid Moskow di kota Moskow. Pada hari raya yang lalu, beberapa tahun lepas, cuba tengok tuan-tuan berapa ramai umat Islam yang bersolat di sepanjang jalan raya. Sedangkan ketika 10 tahun yang lalu, ketika zaman komunis dan sekarang pemain komunis mereka tidak benarkan masjid dikunjungi apatah lagi untuk solat sekarang demi untuk perangan Putin memberikan kelonggaran pada Islam dan Islam berkembang dengan cepat di Rusia yang kita sangka Turki akan muncul sebagai negara Islam lebih awal rupa-rupanya negara lawan Turki iaitu Rusia yang muncul sebagai negara Islam sukar untuk kita bayangkan ini ialah masjid yang dibina di kawasan Siberia di mana Siberia tuan-tuan? di hujung dunia ini mufti kita dan masjidnya dibina di atas ais. Di sini tidak ada kenderaan kecuali slash ataupun kenderaan di atas air batu. Dan ini mufti kita memeranjatkan dunia apabila mengatakan Muslimu Rusia, Muslimu Ruzi Yushakilun Arba'in Fumiyah Min Sukan Koriban Penduduk Islam di Rusia akan mencapai 40% akan dalam masa yang sangat dekat. Tuan-tuan, 40%. Penduduk Rusia berapa ramai, tuan-tuan? 250 ribu. Hampir separuh penduduk Islam. Dan Islam yang paling besar di atas muka bumi ialah Rusia tuan-tuan hari ini. Dan Amerika dengan NATO menyerang Rusia ialah untuk mengacaukan Islam melalui Ukraine. Sebab Islam telah muncul dengan kuat dan tuan-tuan boleh lihat sendiri. Islam muncul dengan cepat sedangkan kita sangka Turki. Dan bila Said bercakap, dia juga sangka Turki. Tetapi yang berlaku ialah musuh Turki satu masa dulu, iaitu Rusia. Rusia telah membangun dengan cepatnya. Dan tuan-tuan, inilah. Begitu juga Eropah mengikut Said akan bakal menjadi negara Islam. Sebab Islam itu sangat sesuai dengan sifat Eropah. Yang inginkan ilmu, bekerja untuk teknologi dan sebagainya. Oleh sebab itu, Ottoman telah mengandungi anak Eropah. Dan Eropah inilah anak kadang Osman. Osman ya, ya sepatutnya Turki lah yang jadi maju. Tetapi Eropah yang bakal mengatakan Turki sebab Eropah berpegang kepada teknologi, ilmu dan pemikiran. Dan sekarang di kota London, seperti di kota Moskow. Seperti di Moskow, di kota London, seperti ini total. Kita lihat di sebelah kiri ialah gambar gereja yang telah kosong. Umat Islam beli gereja ini, tukar di masjid. Masih belum cukup. Umat Islam solat di tengah jalan di kota London. Umat Islam bersolat di kota London. Dan inilah pirasat nosi Eropah akan jadi negara Islam. Benar, di London, 500 gereja telah ditutup, dijual pada kita. Dan kita beli. Orang kota kaya, orang Saudi kaya. Mereka membeli gereja dan tukar. Dan daripada 500, 423 23 daripada gereja telah ditukar menjadi masjid. Subhanallah. Pirasa Nursi sangat-sangat tepat. Dan tuan-tuan, ini di kota Michigan. Islam, bas ada bawa Islam. God question, we got answer. Dia bawa message bukan bawa Coca-Cola tuan, tuan. Bukan Elan Coca-Cola. Tapi Elan Islam. Di Malaysia tidak ada. Bas, teksi, bawa Islam. Maksudnya Islam sedang berkembang di sana. Dan inilah yang sedang berlaku. Ini di di Eropah. Di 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 Chicago. Di ada billboard yang besar tepi jalan. Hijab. Tudung. Respect. Honor. Strength. Dan tuan-tuan, kalau ada billboard seperti ini menggambarkan Islam di Chicago, Sedangkan di Malaysia tidak ada sepanjang Johor Bahru sampai ke Alastar tidak ada satu pun billboard Islam. Kalau ada pun kempen untuk masuk sekolah tapis itu pun ada. Maksudnya Islam sedapkan berkembang sana. Dan di Timur umat Islam wallahualam telah merasakan Islam sebagai beban, mereka murtad beramai-ramai. Seorang tuan guru daripada Indonesia mengatakan Setiap tahun satu juta umat Islam murtad sebab mereka merasakan Islam tidak indah lagi. Allah gantikan dengan Amerika Islamnya. Allah gantikan dengan Amerika. Allah ganti dengan Rusia. Allah ganti dengan Eropah. Dan Muhammad mesti temankan di antara Alaska ke, ke Kutub Utara. Tak, tuan ada billboard Muhammad mesti temankan. Nak bina satu billboard ini berapa harga? Dan menunjukkan bahawa Islam berkembang barat lebih cepat daripada timur sebab sepanjang pelas kita tidak ada satu pun belbot seperti ini dan sekarang sudah ada 52 juta muslim di Eropah ini data 10 tahun lepas dan 200 2440 dijangka Eropah menjadi negara Islam 20 tahun akan datang jangkaan mereka Islam akan dominan di Eropah Orang Indonesia murtak ramai-ramai, Allah gantikan di Eropah. Dan Korea juga Allah gantikan dengan Islam yang cepat berkembang. Begitu kat Jepun. Ini gambar di Jepun. Dan tuan-tuan, ini seorang Yahudi bernama Mark Stein. Berkali tuan-tuan baca bukunya, Amerika Alun. Dia mengatakan, the future belongs to Islam. Kristian akan ganap dan barat akan jatuh the end of Amerika satu buku lain Amerika Alun menggambarkan Amerika akan jatuh sebab dia mencetak wang tanpa ada jangkaran emas di belakangnya US dollar akan jatuh dan sekarang BRICS mengambil alih daripada US dollar US dollar US dollar akan bankrupt dan itulah ramalan daripada pakar Yahudi ini dan yang mengatakan seperti berikut the future belongs to Islam the muslim world has youth Numbers and global ambition The West is growing old And enfeeble And lacks of will to rebuff those Who will supplant it Is the end of the world as we have known it Dia menjagakan Eropah akan Jatuh, Islam akan menggantikan Bukan orang Islam yang mengatakan Tetapi, saya awal mengatakan demikian Tetapi pakar Yahudi ini, Mark Stein Yang menulis Amerika Island Juga mengunyi pandangannya sama Dan sekarang Vatican membuat kajian di Eropah dia katakan umat Islam dunia sekarang mempunyai 66 bilion manusia ya. di atas permukaan bumi. Mereka mengatakan jumlah penduduk Kristian ialah 2.0 bilion. Umat Islam 1.6 bilion. Itu statistik asli. Tetapi bila Vatican membuat kajian yang tidak resmi, dia dapati bahawa umat Islam mempunyai 2.038 bilion Islam sebagai agama terbesar dunia hari ini. Islam surpasses Roman Catholic as all largest religion. Islam telah muncul sebagai agama terbesar dunia. Vatican mengatakan demikian. Vatican yang buat lakukan kajian ini sebab ramai orang Eropah yang mulu Islam. Dan dia sangat bimbang berapakah jumlah penduduk Islam sekarang. Pada tahun 2014 lepas, jumlah Islam di dunia telah mencapai 3.038 bilion mengatasi seluruh agama dunia. Dan benarlah Allah janji huwa alladhi asal rasuluhu bil huda bil haqq li yadhharu anna dikulli ala dinu kulli wa qabila dan tuan mereka ingin memadamkan cahaya Allah dengan mulut mereka yuridu natallahu bi afahim wallahu mutamrihi wal ukrihal kafirun tetapi Allah akan menjebulkan cahayanya akan menyinar dunia walaupun dibenci oleh orang kafir dan itulah barangkali kesimpulan daripada apa yang saya bicarakan ini mungkin panjang saya minta maaf banyak-banyak kalau saya tersilap di mana-mana dan saya sudah dengan apabila taufik assalamualaikum